Negeri Terengganu memang padu. Amba bawa family gonda Terengganu sana sini. Amba naik motor tengok kanan tengok kiri. Lalu batu buruk nampak comel pemandangan. Ramanya orang duk lepak-lepak tepi jalan. Singgah pasar payang cari peria belanga. Macam-macam barang tembaga batik pun ada. Bertuahnya amba jadi anak Terengganu. Negeri Darul Imang sungguh makmur dan juga maju. Wang tu tipakan budaya ramah lagi mesra sifat setia rakyatnya. Betapa indahnya oh negeri Terengganuku, hati damai tenang riang dan senang selalu. Kalau kita lapor boleh terang nasi dagang. Di kampung atas tu memang semua ramai orang. Kepuk leko sata oh sungguh menyelerakan. Buat perut orang ramai jadi kohok kenyang. Seru tiga pakar kita mari ganu. Kayu jadi tempat tarikan. Banyak pula hak molek-molek ada di Terengganu. Pula redak kapah perhenti yang banyak penyu. Pakat mari ramah-ramah ke negeri Terengganu. Semua keindahan ciptaan yang maha satu. Mari pakat kita semua jaga negeri Terengganu. Biar orang luar tahu sohonya Terengganu. Pasar Ganu, negeri Ganu maju semua serba-serbi baru. Pakat ramah-ramah kita singgah negeri Terengganu. Kalau dok terang mari memang dok.